Assalamualaikum, salam sejahtera. Dalam video kali ini saya akan bincangkan satu example yang mana kita akan sketchkan graf bagi alternating current. Ini lebih kepada untuk kita revise lah macam mana kita nak sketch graf sinusoidal. Untuk keempat-empat function ni, mari kita tengok untuk function A, I is equal to 2 sin 0.5 pi t. B pula, I is equal to 2 sin 0.5 pi t plus pi over 2. C, I is equal to 2 sin 0.5 pi t minus pi over 2. Dan D, I is equal to 2 cos 0.5 pi t. Jadi keempat-empat function ini ada persamaan sebenarnya. Yang pertama sekali nilai I0 bagi keempat-empat function ini bersamaan dengan 2. Kita assume unit dekat sini ampere. Jadi kalau dah semua sama dengan 2 ampere, jadi maximum current bagi keempat-empat function ni adalah 2 ampere. Okey, yang kedua berkaitan dengan 0.5 pi t. Okey, 0.5 pi t itu adalah nilai omega, nilai angular frequency sama dengan 0.5 pi radian per second. Jadi kalau kita nak sketch graph I versus T, kita kena cari period lah. Okey, yang mana omega sama dengan 2 pi over T. So, 0.5 pi is equals to 2 pi over T. Dan di sini kita akan dapat, solve for the value of T, kita akan dapat nilai T sama dengan 4 saat. Bagi keempat-empat function. Jadi basically, ini dua kuantiti yang kita nak tengok apabila kita sketch graph ini. Okey, jadi mari kita sketch dulu graph yang pertama. Graph yang pertama mudah saja, ini graph sin I is equals to 2 sin 0.5 pi t. So ini function sin. Jadi kita lukiskan bentuk sin. Okey. Y axis adalah I. Labelkan unit, jangan lupa. Time adalah T. Labelkan unit, jangan lupa. Okey, jadi biasanya kita akan dapat tahulah unit yang diberi oleh soalan tu apa. So kat sini dia tak bagi tahu, so kita assume unit dia ampere. Labelkan kosong. Labelkan maximum current 2 ampere, dan kalau saya labelkan yang bawah sekali negatif maximum current, iaitu negatif 2 ampere, serta labelkan period sama dengan 4 saat. So biasanya untuk case sketch graph macam ni, markahnya sama ada 2 ataupun 3 markah. Yang kita nak tengok biasanya adalah label 1 markah, shape 1 markah, shape-nya mesti sin, dan kadang-kala label itu diasingkan, label I0 dengan label period 1 markah, and then label axis 1 markah. Kadang-kala 1 markah. Okey, kadang-kala axis ni sendiri pun dia masuk dalam label 2 markah je lah. Maksudnya label axis dan semua nilai dapat 1 markah, shape 1 markah, axis 1 markah. Macam inilah dia pemarkahan untuk sketch graph. Itu mudah lah, sebab itu graph sin. Jadi sebelum ni pun kita ada juga bincangkan function yang sebegini. Ini function I is equal to 2 sin 0.5 pi t minus pi over 2. Okay, so kalau macam ni, macam mana kita nak buat terlebih dahulu? So first kali, kita tengok dulu function dia. Function dia adalah function sin. So kita terlebih dahulu sketch saja bentuk sin. Okay. Kemudian, sebelum kita labelkan nilai maksimum dan nilai period, kita tengok dulu dia punya phase angle ni. Dia ada tulis plus pi over 2. Kalau plus pi over 2, maksudnya kita kena anjakkan kita punya axis ke depan. Plus positif maksudnya anjakkan ke depan sebanyak pi over 2. Jadi kalau 2
one complete oscillation ni, hujung ke hujung, daripada sini ke sini, itu 2 pi. Paruh ni pi. Suku adalah pi over 2. Jadi sebenarnya bentuk graf kita, origin kita bermula pada nilai yang maksimum. Jadi nilai yang ini kita boleh padamkan graf yang sebelumnya. Okay, dan kita lengkapkan kita punya graf ni. Banyak satu oscillation. Okay, lepas tu barulah kita labelkan saja current, time t. Okay, time ini tidak semestinya second ya, bergantung juga, kadang-kadang ada millisecond dan sebagainya. Tengok soalan betul-betul, apakah unit current dan juga unit time yang diberikan oleh soalan. One complete oscillation itu adalah period, dan kita dah kira awal-awal lagi period kita adalah 4 saat. Maximum current 2 ampere dan negatif maximum current juga kita labelkan negatif 2 ampere. Itu adalah graf 2 sin 0.5 pi t plus pi over 2. So dia ada phase angle sebanyak positif pi over 2. Seterusnya graf yang ini. Okay, graf yang ini nilai maksimum current dan juga omega sama. Okay, so kita tengok dulu, graf ni adalah graf sin juga. Okay, kita tak payah fikir, kita lukiskan dulu bentuk sin. Okay, so sebelum kita labelkan apa-apa, kita tengok dia punya phase angle. Yang ini negatif pi over 2. Negatif pi over 2 maksudnya kita kena anjakkan kita punya axis ni ke belakang sebanyak pi over 2. Suku daripada graf yang dilukis lah. Suku graf yang dilukis maksudnya bentuknya macam ni lah. Okay. Jadi kalau kalau soalan tak bagi range, saya akan lukis cukup satu period sahaja. Jadi kita tahu kat sini one complete oscillation itu sama dengan 4 saat. Nilai maksimum bagi current adalah 2 ampere. Negative value maksimum current adalah negatif 2 ampere. Axis jangan lupa labelkan. Okay, 0 pun jangan lupa juga. Saya suka lukiskan 0 juga kat situ. So, ini adalah bentuk graf I is equal to 2 sin 0.5 pi t minus pi over 2. Baik, yang seterusnya. Tengok graf ini. Graf ini dia bukan sin tapi dia function cos. Function cos mula at time t is equal to 0, current is maximum. So graph current I versus t. Okay, at time t is equal to 0, current is maximum. Agak buruk kat situ. Okay, itu dia. One complete oscillation juga kita labelkan. Itu adalah period 4 second. Maximum current 2 ampere. Negative maximum current juga saya labelkan dalam graf. Negative 2 ampere. Dan saya labelkan dengan kosong. Jadi ini adalah graf cos 2 cos 0.5 pi t. Jadi sebelum saya tamatkan perbincangan kita ni, saya nak tengok balik dua graf yang ini. Okey. Graf B dengan graf D bentuknya sama. Jadi sebenarnya function 0.5 pi t minus plus pi over 2 ini juga sebenarnya boleh ditulis sebagai 2 cos 0.5 pi t. Boleh ditulis dengan function itu. Begitulah juga sebaliknya, function 2 cos 0.5 pi t ini boleh ditulis dengan 2 sin 0.5 pi t plus pi over 2. Okay. Selain daripada itu, untuk graf yang kedua ni,
kita tengok bentuk dia adalah bentuk negatif cos. Jadi function ni juga boleh kita tulis sebagai I is equals to negative 2 cos 0.5 pi t. Jadi ini adalah equation yang sama bentuk graf dia. Baik, itu saja. Saya fikir revision untuk bagaimana nak melukis graf sinusoidal bagi alternating current. Sekian, Assalamualaikum.